Balik ke sukan permotoran, pelumba motor dua negara Adam Noordin berhasrat untuk melakukan pembedahan tangan kirinya di Malaysia berbanding di luar negara. Ini kerana dia lebih dipercayakan kepakaran dimiliki doktor tempatan. Pelumba kelahiran Johor yang beraksi dalam kejuaraan CEV Moto2 Eropah itu berkata, pembedahan tersebut akan dilakukan pada Januari depan. Namun belum membuat keputusan hospital mana bakal menjadi pilihannya. Saya terutama sekali yang jari hampir putus macam kain rompawi dapat diselamatkan di Malaysia sendiri, so saya rasa keyakinan saya lebih baik di Malaysia. Saya pun macam bahu pun saya buat di Malaysia, so sekarang dah full recover saya punya lutut, so saya sangat-sangat confident dengan Dr. Malaysia. Menurut Adam, pembedahan itu perlu dilakukan segera memandangkan perlumbaan musim 2021 akan membuka tirainya pada April. Beliau berkata demikian secara eksklusif kepada RTM selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Itu juga trend yang semakin diminati, semakin meningkat naik, iaitu trend berbasikal. Jika dahulu kalanya PDRM akan melakukan ops basikal lajak, kini basikal lajak trend ini sudah menurun. Kini aktiviti berbasikal di jalan raya pula yang semakin meningkat. Kita akan berbicara mengenai aktiviti berbasikal patuh undang-undang jalan raya bersama dengan tetamu saya di studio, Superintendent Dr. Bakri Haji Zainal Abidin, Ketua Penolong Pengarah Penguatkuasaan Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik PDRM. Terima kasih Ika kerana bersama dengan PDRM di SPT pada pagi ini. Terima kasih. Terima kasih. Sihat hari ini, Doktor? Alhamdulillah. Masih dalam rahmat dan syukurnya juga. Alhamdulillah. Baik, macam kita katakan tadi, sekarang ni tengah trend naik basikal. Kalau kita tengok media sosial, memang tiap-tiap hari orang akan muat naik gambar dengan basikal. Pandangan Doktor mengenai trend ini sekarang? Okay. Pada dasarnya, isu berbasikal ni kita boleh klasterkan kepada dua, iaitu pertamanya berbasikal secara riadah dan berbasikal untuk pengangkutan. Itu dua elemen pengangkutan dalam konteks berbasikal. Tapi yang menggusarkan JSPT, Polis Diraja Malaysia khasnya ialah apabila penunggang berbasikal itu tidak mengikut norm dan etika yang digariskan di bawah kanun lebuh raya. Itu yang menggusarkan kita sebenarnya. Betul. Kenapa menggusarkan? Saya nak bawakan satu senario bagaimana dalam konteks di Malaysia setiap 84 minit satu orang mati. Itu 84 statistik. Minit satu orang mati. Apakah relate-nya dengan isu yang kita nak bincangkan? Daripada Januari sampai Oktober 2020, 137 kemalangan melibatkan basikal. Okey. 56 orang mati. 56 orang mati. Mengejutkan tidak? Mengejutkan 56 orang mati. Saya rasa kurang kejut kot. Yang lebih besarnya ialah secara holistiknya 6,167 kematian pada tahun lepas melibatkan semua kumpulan. Tapi dalam konteks berbasikal ini, 56 ini sebenarnya memberikan impak yang besar kepada pembangunan negara dan juga pembangunan keluarga. Kenapa saya bercakap begini? Kerana ramai orang yang tidak perasan tentang kos lepas yang ditanggung akibat kematian. Jika bayangkan, dengan satu kematian ini sebenarnya nilainya berjumlah 2.34 juta. Bagi satu nyawa yang melayang akibat kemalangan jalan raya, kosnya ialah 2.34 juta. Jadi daripada 56 kematian tu, jumlah kerugian sebenarnya bernilai 130.4 juta. Itu nilaian kewangan, nilaian kerugian. Ini yang sebenarnya menggusarkan JSPT. Menggusarkan Ketua Polis Negara. Pengarah saya, Datuk Azizmai bin Alias. Kita telah melihat bahawa isu ini sebenarnya isu yang meresahkan masyarakat. Sebab itu kalau kita lihat bahawa Datuk Azizman bin Alias, pengarah saya, telah mengarahkan supaya memikirkan pendekatan dan strategi bagaimana kita nak mengurangkan kemalangan khasnya kepada penunggang-penunggang basikal dan juga penunggang-penunggang motosikal. Sebab itulah salah satunya yang boleh saya kongsikan di sini ialah kita melancarkan op lampu isyarat merah. Bagi mengesan
penunggang-penunggang yang tegar ni ataupun pemandu-pemandu yang tegar ni yang masih melakukan kesalahan melanggar lampu isyarat. Kenapa ya? Dan kalau saya dapat kongsikan dalam medium Selamat Pagi Malaysia ini, sebenarnya pada 17 hari bulan yang lepas, semalam dulu, 17 hari bulan, kita mencatatkan satu dapatan yang baik selepas kita melancarkan op lampu isyarat merah dengan catatan dua kematian, dua kemalangan maut dan dua kematian. Itu merupakan satu yang saya boleh katakan bahawa kejayaan bersama sebenarnya di antara pihak berkuasa khasnya JSPT PDRM dan juga masyarakat. Jarang-jarang kita akan dapat figure yang saya sebutkan tadi, dua kemalangan maut dengan dua kematian. Rasionya kita akan mendapat 1,500 kematian pukul rata sehari dengan kematian 16 ke 17 kematian satu hari. Nah, ini isu yang menggusarkan kita ni. So dalam konteks ini, daripada 56 kematian ini melibatkan 107 kemalangan ini, saya rasa kalau tidak ditangani dengan betul, impaknya lebih besar. Dan bukan hanya menggusarkan kita, PDRM, tapi menggusarkan pengguna jalan raya yang lain. Kerana ia melibatkan perkongsian jalan kepada semua orang yang menggunakan jalan. Betul. Bila kata berkongsi itu, tapi situasi ataupun senario yang kita nampak sekarang ni ialah lebih kepada mereka, pemandu kereta yang terpaksa berhati-hati sebenarnya ni. Penunggang basikal tu tenang je, tenang je di hadapan. Seolah-olah merasakan supaya macam undang-undang itu hanya termaktuk kepada mereka, tidak kepada kami. Bagaimana, Doktor? Okey. Bagaimana saya nak meletakkan satu penanda arah begini? Sebenarnya, kalau kita mampu mengayuh basikal, dia bukanlah lesen untuk kita berada di atas jalan raya. Berbasikal memerlukan ilmu. Berbasikal memerlukan kemahiran. Ini yang ramai pengguna jalan raya tidak sedar. Dia kata asal dia boleh berbasikal, dia akan terus berbasikal. Ini yang contohnya yang kita uploadkan dalam media sosial. Bagaimana dia tiba-tiba boleh menukar arah dan sebagainya. Sebenarnya ini memang yang memudaratkan dan membahayakan kepada diri dia dan juga pengguna jalan raya lain. Kita sebenarnya berhadapan dengan pengguna jalan raya yang mempunyai 1,001 masalah. Okay. Kita ada pengguna jalan raya yang mengambil dadah-dadah terlarang. Ini merupakan cabaran ni. Apabila contohnya pengguna jalan raya tu dia mengambil dadah metamfetamin khasnya, dia akan berlaku halusinasi. So halusinasi inilah yang akan mendatangkan impak besar apabila darah tu, dadah tu telah cair dalam badannya dan dia akan merempuh kenderaan-kenderaan yang menarik perhatian dia di hadapan dia. Ini bukan saja berlaku kepada pengguna jalan raya lain. Petugas saya di lapangan juga terdedah kepada ini dan telah pun berlaku kejadian di Negeri Sembilan yang dirempuh oleh pemandu yang menggunakan dadah metamfetamin. Dalam konteks berbasikal sebenarnya kita kena melihat kepada peraturan, melihat kepada ciri-ciri basikal itu sendiri dan juga menentukan tata cara yang khusus kepada penunggang basikal. Okey. Mungkin ramai lagi yang di luar sana tidak mengetahui apa sebenarnya undang-undang kepada seorang penunggang basikal dan juga sebagai pengguna jalan raya yang lain. Oh, itu soalan yang baik sebenarnya. saya nak kalau orang kampung saya cakap way back 1970, orang kampung saya. Orang kampung. Okey, saya meletak begini. Masa saya tahun 70-an dulu, kampung saya di Sungai Kup, Kulim, Kedah. Ramai sahabat-sahabat saya yang berbasikal pada masa itu. Jadi penghormatan kami kepada penguat kuasa undang-undang, khasnya polis, masa cukup tinggi. Kita akan turun daripada basikal apabila melepasi balai polis. Ini budaya norm yang Gen X dulu buat. Termasuk saya. Mungkin Ika tak akan melalui zaman ni sebab you are Gen Y, kan? Gen Alpha. Tapi isunya ialah apabila kita melalui balai polis, kita akan turun dan tonton basikal. Kita akan menentukan bahawa basikal kita ada lampu putih pada malam hari dan ada reflektor di sebelah. Dulu menggunakan dynamo. Dynamo, kan? Dan ada basikal kita ada losing. Sebenarnya kaedah-kaedah dalam penggunaan basikal telah pun digariskan pada tahun 59 yang dipanggil Kanun Lebuh Raya. LN 166 Palang 59. So di dalam kanun ini digariskan segala macam prosedur, segala macam kaedah
akhirnya bertujuan untuk menentukan bahawa penunggang selamat di atas jalan raya. Kita ada peruntukan di bawah bab 3 Kanun Lebuh Raya yang menggariskan hampir 11 kaedah untuk penunggang motosikal. Antara kaedahnya ialah menentukan di bawah kaedah 35. Menentukan bahawa basikal yang kita nak naik itu mesti ada lampu cahaya putih. Pada siang hari, pada malam hari. Di malam hari kena ada reflektor. Di bawah kaedah 42, kita kena ada apa? Kita kena ada brake. Kita kena ada pedal yang sesuai untuk kita tunggang dan sebagainya. So, itu kaedah yang telah pun dibangunkan pada tahun 59. Tetapi pada tahun 19 penundukan Jepun 1941, ia telah memperkenalkan lesen basikal. Dengan harga RM2 orang boleh mendapatkan lesen itu dan boleh mengayuh basikal di atas jalan raya ataupun di tempat-tempat yang dikhaskan untuk penggunaan basikal. Dan pada tahun 80 lesen itu telah pun berakhir. Tapi apakah yang saya nak relatekan dekat sini ialah bagaimana kawalan yang dibuat kepada penggunaan basikal pada masa itu. So apabila kita semakin maju ke hadapan dengan segala macam teknologi, sebab orang menggunakan basikal yang lebih hebat, menggunakan motosikal yang lebih hebat, menggunakan kenderaan yang lebih hebat, basikal ini telah pun terpinggir sebenarnya. Tetapi apabila kerajaan melaksanakan PKP melalui dasar pengawalan dan mengekang COVID-19 ini, banyak aktiviti yang terhenti. So, pergerakan rentas negeri, pergerakan rentas daerah tidak boleh dibuat. So, apa yang dibuat oleh kumpulan ini, ia memikirkan bagaimana untuk riadah selepas penat berada di rumah. Betul. Sebab itu kita melihat bahawa kemunculan basikal ini selepas pasca PKP. Ini merupakan aktiviti yang saya sebutkan dari awal tadi, riadah dan juga pengangkutan. So kebanyakannya digunakan sebagai aktiviti riadah. Kan? So banyak kaedah-kaedah dan juga peruntukan yang telah digariskan dalam menentukan bahawa kita selamat semasa berada di jalan raya. Betul. Saya sebutkan tadi, kita ada kaedah 35. Kita menentukan bahawa kenderaan tu mesti ada lampu pada waktu malam, kena ada lampu reflektor, kena ada brake, kena ada loceng, kan. Sekarang ni saya difahamkan tadi, kemudahan telah dibangunkan, tak ada loceng. Dia telah pasangkan sekali kemudahan e-horn, bukan e-horn yang kuatlah. Maknanya ada horn di lampu. Maknanya pemberitahuan kepada pengguna jalan raya yang saya berada di atas jalan raya. Itu kaedah dia. So kita ada banyak. Dan dalam konteks ini sebenarnya, Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik, kita bukan nak menghukum orang yang menggunakan basikal. Betul. So kita lebih bersifat advokasi. Kita boleh mengambil tindakan yang saya sebutkan tadi. Memang ada peruntukan pun yang membenarkan kita, membolehkan kita mengambil tindakan di bawah Akta Pengangkutan Jalan. Tapi seperti yang saya sebutkan tadi bahawa pendekatan kita setakat ini ialah secara advokasi. Kita nak mendidik pengguna jalan raya. Patuhlah. Untuk siapa? Untuk keselamatan diri. Betul. Saya dah sebutkan tadi, nilai nyawa kita 2.34 juta. 2.34 juta. Bayangkan. Itu kalau berlaku kematian, kalau berlanggar dan sebagainya, kosnya mencecah ratusan ribu ringgit. Dan daripada data kita mendedahkan bahawa 40% penunggang motosikal ni, penunggang basikal ni yang terlibat dengan kemalangan terutama dengan kereta mengalami cedera parah di kepala. Baik. Baik, doktor, kalau kita nak teruskan lagi mengenai aktiviti basikal ni, memang kita kena ambil masa yang lagi panjang sebenarnya. Sebab ada banyak lagi persoalan, sebab aktiviti ni memang tengah trend pun sekarang. Akan tetapi kita nak terus saja bersama dengan rakan kita Andy Reza di sebelah. Apapun, terima kasih kita ucapkan kepada Supertanian Dr. Bakri Haji Zainal Abidin, Ketua Penolong Pengarah Penguatkuasaan Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik PDRM, kerana sudi bersama dengan kita hari ini. Terima kasih, doktor. Penyerang ikonik negara Azman Adnan akui dia sudah mula rindu untuk turun ke padang selaku jurulatih atau penasihat pasukan. Bagaimanapun, semua itu hanya dapat direalisasikan selepas pembedahan lutut kiri yang dijadual pada bulan ini. Menurut Azman, 49 tahun, beliau optimis akan kembali memberi khidmat kepada sukan itu berikutan tidak mahu mensia-siakan pengalaman pernah bergelar jurulatih PDRM FA pada 2015. 20 tahun saya dalam bidang bola sepak. Cuma sekarang yang tak, korang cakap apa, yang mengekang pergerakan
pergerakan untuk saya aktif dalam bola sepak kerana kecederaan saya. Kalau tidak, insyaAllah saya masih lagi boleh turun bermain dengan ex Selangor. Tetapi kecederaan saya yang membuatkan saya punya pergerakan terbatas. InsyaAllah kalau kata selepas operation, kalau apa kesihatan mengizinkan, insyaAllah saya akan kembali balik dalam bola sepak. Tak kisahlah sebagai jurulatih ke, sebagai penasihat ke, kan. Tapi jiwa saya memang jiwa bola sepak. Azman ditemui pemberita pada majlis pelancaran jenama Azman Adnan AA di Ibu Negara pagi tadi. Jenama berkenaan meliputi produk pakaian serta penghasilan video YouTube oleh Azman sendiri. Di Kelantan, jumlah penduduk yang dipindahkan meningkat kepada 721 orang daripada 183 keluarga. Mereka ditempatkan di 26 PPS. Menurut aplikasi Info Bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Jajahan Pasir Mas mencatatkan jumlah penduduk paling ramai terjejas iaitu 283 orang daripada 75 keluarga berada di 7 PPS. Sementara itu, di Tanah Merah pula 166 penduduk daripada 44 keluarga berada di 10 PPS. Jajahan Kuala Krai pula menyaksikan pertambahan jumlah penduduk iaitu 263 orang daripada 64 keluarga berpindah ke 9 PPS. Beralih ke perkembangan banjir, di Terengganu jumlah penduduk terjejas menyaksikan peningkatan mendadak kepada 4,732 orang daripada 1,165 keluarga. 43 pusat pemindahan sementara PPS dibuka. Dana Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Terengganu Cik Adam A. Rahman berkata setakat ini empat daerah terjejas iaitu Kemaman, Hulu Terengganu, Dungun dan Sekiu. Kemaman paling teruk terjejas dengan 4,054 penduduk daripada 962 keluarga dipindahkan ke 25 PPS, manakala 450 penduduk daripada 135 keluarga terjejas di Hulu Terengganu berlindung di 11 PPS. Dungun pula merekodkan 226 individu daripada 67 keluarga di 6 PPS. Dua penduduk daripada sebuah keluarga pula terjejas banjir di Setiu dan kini ditempatkan di PPS Balai Raya Lama, Bukit Nanas. Ketika ini, beberapa lembangan sungai utama di negeri ini menunjukkan tren peningkatan. Terima kasih Met Malaysia. Dari laporan cuaca, kita tinjau pula keadaan banjir di Terengganu yang dilaporkan semakin buruk. Sehingga 7 malam tadi, jumlah penduduk dipindahkan meningkat kepada 5,759 orang daripada 1,488 keluarga. Mereka ditempatkan di 46 pusat pemindahan sementara PPS. Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Terengganu, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam Abdul Rahman berkata empat daerah masih dilanda banjir iaitu Kemaman, Dungun, Hulu Terengganu dan Setiu. Daerah Kemaman paling teruk terjejas dengan penduduk dipindahkan mencecah 4,809 orang melibatkan 1,155 keluarga di 24 PPS. Penduduk di daerah Hulu Terengganu yang dipindahkan pula 605 orang daripada 223 keluarga di 11 PPS. Di daerah Dungun, 334 penduduk daripada 92 keluarga ditempatkan di 7 PPS. Manakala di daerah Setiu, 11 penduduk daripada 3 keluarga ditempatkan di 2 PPS.